Hujan. Hujan batu. Ni ah, ni dia. Dia macam ni, dia macam air, macam salji. Tu ha. Nampak. Ni ah, nampak kat situ banyak. Tu. Atas, atas apa kayu tu nampak jelas. Nampak? Oh, ada cair. Macam salji lah kan? Haa, oh, tu dia. Cool no sayang. Mahal eh? Haa. Ini kat mountain dah snow. Yelah, haa. Tu lah banyak tu atas tu. Semua. Keluar pergi Amik. Ish, sejuk kot. Taklah, keluar sekejap dah Amik. Jangan Amik, Amik. Ni kat sini? Yelah ni, I ambil kat sini lah ni. Jakun. Nak keluar. Nak keluar sejuk. Ii. Kam baby. Macam garam kasar. Jakun lah sekejap. Hujan. Hujan snow. Hujan ais. Ya Allah, seumur hidup baru tengok pertama kali ni ha, hujan ais. Ya, air hujan jadi beku. Wah, hujan ais. Duduk lama-lama kat luar. Kan demam tak pasal-pasal pula. Oh, ni besar.